Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Muhammad Puat Zarkashi berkata, sebarang bentuk kerjasama antara Barisan Nasional dan Perikatan Nasional umpama menunggu buah yang tidak akan gugur kerana partinya tidak mempercayai Bersatu. Adun rengit itu ketika dihubungi FMT berkata UMNO tidak mempercayai Bersatu walau siapapun yang memimpin parti itu selain kedua-dua parti tiada keserasian antara satu sama lain. Ketika diminta mengulas dakwaan pemimpin Bersatu bahawa Muhyiddin Yassin menjadi batu penghalang kerjasama BNPN, Puat berkata ia tidak wajar difikirkan sekarang kerana hanya membuang masa. Seorang lagi ahli MKT UMNO, Muhammad Razlan Rafi'i turut senada dengan Puat apabila menyifatkan batu penghalang bagi kerjasama antara BNPN bukan sahaja Muhyiddin yang juga pengerusi PN, sebaliknya beliau turut menamakan Setiausaha Agong Bersatu, Hamzah Zainuddin dan rakan lain. Katanya kesemua mereka mempunyai hubungan antara satu sama lain dan berperanan menggerakkan usaha membeli ahli-ahli parlimen PN.